saya datang kelas meja, saya macam dah langgar dinding. Saya tak tahu nak buat apa, nak kembangkan sale, business dan brand. Meja punya kelas ni, ada satu kelas yang fundamental tentang fashion. Sebelum ni kami just buat untuk cari duit saja. Maknanya just generate income. Hari ni saja ilmu yang dibagi tu saya rasa dah macam tersentap. Banyak lagi sebenarnya saya kena betulkan dan bukan stagnan je kan sale kita kan. Kita boleh fly tinggi lagi. Selepas saya pergi kelas meja, saya tahu siapa customer saya dan followers Bella Zah Sofia tu nak apa daripada saya. So saya buat apa yang diorang nak. Bukan shop sendiri, saya baru buat satu produk dan saya boleh achieve benda tu. Dia buka mata kami tentang macam mana kami nak nampak in the big picture. It's not only in marketing saja, tapi in terms of macam mana nak bina team, macam mana nak uruskan stock, lepas tu nak uruskan a lot of thing yang mana sebelum ni kami just nampak dalam satu site saja. Dan meja dah ketuk kepala kami sampai kami nampak wow. Balik kami terduduk, kami fikir kami dah ketinggalan banyak benda, dan itu yang menyebabkan kelas meja sangat berbeza. Okay. Today I know that I should do a survey and I should, you know, tanya customer ataupun existing people with the existing problem plus size apa yang diorang nak. So it's a good program lah pada I. Untuk point hari ni, saya terkesan sebenarnya kelemahan daripada brand saya sendiri Nurjana Collection adalah bahagian customer service ataupun customer attention. Kalau kita berusaha untuk menjual produk kepada new customer, benda tu 6 kali lebih susah daripada saya yang regular atau royal members kita lah. Kalau I jaga just 1% daripada total fans kita pun dah macam dah tak terbuat dah. Dulu saya punya production cuma 200 helai, tapi sekarang production saya lebih daripada 5,000 helai untuk satu bulan. Dan kadang-kadang satu bulan tu tak cukup pun untuk 5,000 helai. Dulu hanya dalam range about 800 ke 900. Jadi bila selepas kami datang kelas dan kami diketuk oleh manager, dapat pelbagai ilmu baru, kami dah start produce 3 kali ganda daripada normal yang before, which is sangat banyak untuk dalam tempoh 6 bulan. Kena start like pre-launching dulu with a small amount. I tak boleh order terus 1,000 even though it's cheaper. I should buy stages, start small, see if the product can sell so that I tak ada lambatkan produk like stock yang tak boleh nak jual. And I should ask people like what is the market really want. So all this question has already been answered. Bila daripada kelas daripada sini, so ilmu-ilmu kita dapat perlukan perubahan walaupun kita dah dalam 8 hingga 10 tahun dalam dunia fashion ni. Tapi saya perlu turn back dan saya kena betulkan keadaan tu untuk bahagian management, pengurusan marketing, especially marketing lah. For those yang rasa sale dekat situ je, yang dah tak tahu nak buat apa, dah tak tahu nak pergi ke 5,000, nak ke 10,000, 10,000 ke 100,000 macam tu, join lah kelas meja fashion startup. Sebab you belajar asas business. Bila you dah tahu asas, you boleh pergi lagi jauh. Anda semua wajib datang kelas ni, startup untuk bisnes kita balik. Kita perlukan ilmu, kita perlukan guru, kita perlukan role model kita kat depan. Since the title pun is a fashion startup, I think it's very good for other people out there yang ada cita-cita nak start a business, start by learning. Because everyone dah ada experience kat sini, so you can actually learn from the start. Kebanyakan yang ada dekat luar sekarang ni, mainly on about just surface. Tapi meja bagi kita full, and then you balik, you terus implement. Saya rasa you all patut join sama, dan insyaAllah kita akan berjaya bersama.